Assalamualaikum. Cuba masuk, cuba masuk. Nah. Semalam kita beli wayar tuan-tuan eh untuk wiring rumah kita. Ni wayar ni untuk wayar apa ni? Lampu, lampu dengan kipas eh. Ha, okay, jom. Yang pula kita dah beli dah. Okey, yang ni 1.5. Ya, jadi jom. Bila kat dalam rumah kita tuan-tuan eh. Rumah tak siap lagi tapi tak apalah, kita apa ni, kita akan cuba siapkan rumah ni dalam masa terdekat tuan-tuan eh. InsyaAllah lah kita akan inilah settle apa ni, lantai ni kita akan settle lantai ni, mozek je, mozek je, yang lain semua macam cermin dah pasang dah, okey, and wiring pun dah start dah, pintu dah pasang dah, pintu mari tengok pintu depan, pintu depan juga eh, mari tengok pintu depan, okey. Ha, pintu depan pun kita dah pasang apa semua. Sekejap eh, saya buka pintu ni. Tak. Okay, ha. Maaflah, gelap sikit eh. Gelap sikit. Boleh siap sekarang ni pun kita dah syukur sangat-sangat eh. Ni kita punya view. Tangki air pun kita dah beli dah. Cuma tak pasal lagi tangki air. Air ni pun dah ada. Semua dah ada lah. Okay, di sini pula. Jom. Kita tengok toilet eh. Alamak. Saya lupa lah nak beritahu tukang suih. Bahawa saya nak letak suih kat sini satu. Oh, dia nak buat sini. Tapi tak apalah, nanti akan modify letak suih kat luar satu. Letak. Payah kalau dah kena lebih, payah. Ini dalam bilik kita dah pasang mozek dah. Okey. Ya, ha, boleh lah dah. Boleh lah. Selesa dah dah. Memang dia semua. Bilik air utama lah ni. Bilik air untuk saya kat depan. Bilik air. Dapur ada siapa lagi. Ha. Ni lah suasana. Ni ruang apa ni orang kata. Ni lah ruang family. Ni lah ruang tamu. Ni lah ruang tengok televisyen apa semua. Ha. Cuma apa ni? Kita orang cermin kurang rumah kita. Aduh. Jadi pencahayaan dia tu tak berapa menyelam eh. Aku tak berapa nak masuk lah pasal cermin kurang. Ada tepuk daya saya. Ha. Tapi tak apalah. InsyaAllah lah saya tahu nanti. Tapi tak apa. Kita sebenarnya kita nak jimat kita nak jimatkan kos sebenarnya. Okay? Kita kurangkan cermin pasal kita yelah, kita nak jimatkan kos lansir, harga cermin, apa semua kita nak jimatkan dah sana. Okay, tapi tak apa. InsyaAllah kita akan touch atas ni kipas 2. Lepas tu aircon 2. Kita akan buat macam tu tuan-tuan. Okay lah, boleh cover apa semua tu sejuk. Oh, saya daripada tadi yang kita pegang wayar ni. Wayar ni, harga dia sekarang tengah turun tuan-tuan eh. Sebelum ni saya beli, yang 1.5 mega, harga lebih kurang dalam 80, lepas tu 79, semalam 77. Oh, jimat tuan-tuan. Tak tahulah berapa ni tadi. Berapa wayar kita nak beli lagi. Saya dah beli yang 2.5, saya dah beli lebih dalam 11 wayar. Ni yang 1.5, saya dah beli lebih dalam 5. Tak tahu lagi lah berapa. Gini juga memikirkan. Duit eh. Duit. Ni dapur. Ni. Dapur ni jadi luas sikit. Jadi luas sikit tapi tak apalah. Okay, sini kita target untuk meja makan. Lepas tu situ kabinet. Kabinet tu kita nak pecahkan balik ya. And then sini kita target untuk mesin basuh apa semua. Sepatutnya dapur ni saya sembunyikan kat belakang tapi saya letak kat depan. Kesilapan tapi tak apa, tak apa. Kita dah rancang dah. Okay. Benda dah buat, dah kita terima je tak masalah. Sepatutnya sini ialah bila depan ni kita sepatutnya tak apa, sepatutnya kita tak belakang-belakang lah sepatutnya. Tapi tak apa, tak apa. Ni salah satu bilik yang saya cadangkan. Okey, bilik untuk saya jadikan sebagai mini studio eh. Untuk saya review produk, untuk saya buat line. Okey, saya dah standby dah pelak apa semua. Sini yang ini untuk suwi lampu, pada sini untuk pelak apa semua. Lepas tu sini untuk pelak yang tiga saya dah standby dah. So, depan ni tak ada masalah lah. SG pelak apa semua tak ada masalah tuan-tuan eh. Ya, selesa lah. Okay, katakan sini saya letak
saya buat mini studio untuk saya live malam-malam apa semua. Ha. Kat sini ada Unify, tak ada masalah. Kat depan rumah tu tak ada dah. Yang Unify apa semua. Ha. Jom. Kita dah kenal lagi. Ni toilet ni dia kecil sikit. Okey, ni untuk apa ni? Tanda cangkung kata ni. Tanda cangkung ni. Bagi siapa yang tak selesa tanda duduk boleh tanda cangkung ni tuan-tuan. Okey. Hari ni saya nak cat sikit rumah, nak cat. Okey. Saya nak cat rumah ni tu. Tu kerja saya hari ni. So saya tak masuk subuh lah, malas lah saya nak masuk subuh. Sebab semalam pun dah hujan dah, so pokok kena subuh lah pasal dah kena air hujan apa semua. Hari ni kita fokus pada rumah. Last week kita tak sempat nak fokus pada rumah pasal kita fokus pada kebun. Betul-betul tanya nenas, macam-macam kita buat tuan-tuan ni. Jadi untuk hari ni kita cuba cat sebab sedikit tuan-tuan ni. Nanti saya akan buat lagi video untuk saya sambung tuan-tuan eh. Okay, insyaAllah saya harap tuan-tuan jangan jemulah tengok saya punya video. Jangan jemu eh. Okay, live saya ke apa-apa, kan tengok muka saya keluar kat situ kat sini. Jangan jemu tuan-tuan eh. Okay, bantu saya untuk support eh. Like, komen ke apa, share. Ataupun share tuan-tuan eh. Okay, nanti kita jumpa di video seterusnya. Bye-bye.